Kalau jangan boleh, tapi kalau ada urusan keluar negeri tak ada tentu lagi lah. Itu ya. Kalau masuk lah, keluar lagi lah. Takkan ini lah, boleh pulang dulu lah, sampai pulang pada tepat. Nanti kalau si bank tu, ada dulu lah, saya rasa baik lah. Dua lama ni, dia keluarkan lah, orang-orang. Kalau keluar pun nak bawa, nanti keluar empat nak bawa. Bila lagi, kita kira lah. Satu lagi ni, berjampur sebenarnya dengan apa ni. Akhirat matian dengan orang-orang yang dia buat. Biasanya religi sikit ni punya berjampu-jampu juga sikit. Mana air-air lah. Satu lagi tanya-tanya daripada Ustaz dan Ustaz Cikgu Ramli dah mencari kawasan yang dihasilkan. Ada satu orang lagi yang Ustaz semua yang rasa kita akan selesaikan masuk Tuan Agung lah. Tuan Agung je. Cuma sementara ni Bintu pun dalam pelan-pelan pula. Dia berlengkap dia. Yeah.